Alhamdulillah. Hari ini persiaran di Jeranjut, Pahang. Okey, dua mesin kali jalan. Okey, kali jalan dua mesin. Satu mesin bapak, satu mesin anak. Dua-dua jalan. Bapak dengan anak kali jalan dua-dua kali. Dua-dua saja lah. Okey. Sekian dulu. Okey. Sekian dulu untuk hari ini. Nanti kita buat video lagi. Okey, bye-bye.